TV, KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukran jazilan jami'il musyahidin wa mustama'in al-kiram. Wa syukran aydan li'idha'atil didik TV. Wa ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Menjadid ila bernamis tarik ila najah STAM 2020. Okey, baik. Hari ini kita ada guru kita bersama dengan kita pada hari ini. Ustaz yang akan mengajarkan Ustaz uh, Ruzlan. Baik Ustaz yang akan mengajarkan uh, Nahu dan Sorof Ustaz. Adab dan Nusus. Uh, adab, what? adab dan Nusus. Adab dan Nusus. Okey, baik Ustaz. Um, kita tak berdua Ustaz pada hari ini. Okay. Kita bersama dengan pelajar-pelajar kita yang akan menyertai kelas kita pada hari ini. Siapakah bersama dengan kita hari ini? Okey, belum lagi Ustaz. Baik. Mungkin tanpa kita melengahkan masa lagi Ustaz, uh, kita buat uh, SOP kita terlebih dahulu. Okay. Kita pakai hand sanitizer. Uh, silakan Ustaz. Okay. Baik. Terima kasih, Iman. Sama-sama. Okey. Dan saya pula, Ustaz. Okey, sila. Uh, Okey. Dan bila kita uh, dah cuci tangan kita, Ustaz, baru kita boleh buka face mask kita. Okay. Tapi yeah, jangan betul. buang merata rata Kita simpan face mask kita agar kita boleh guna semula selepas ini. Baik, Ustaz. Yeah, uh, kita Ustaz boleh terus ke sana. Dan kita nak mulakan subjek kita pada hari ini berkaitan dengan uh, adab dan nusus. Tapi sebelum itu, Ustaz, ya, kita saya. nak lihat pandangan murid tentang subjek adab dan nusus ni Senang ke susah? Jom kita saksikan. Pada pendapat saya, madah adab dan nusus ini merupakan satu madah yang senang. Namun, ianya menggunakan usul bahasa Arab yang sangat tinggi. Ia memerlukan kami semua, para pelajar, untuk memahami bahasa Arab dengan lebih mendalam lagi. Pada pendapat saya Subjek adab dan usus ini merupakan Satu subjek yang tidak terlalu mudah Kerana ianya menggunakan bahasa Arab yang lebih tinggi Namun ianya juga tidak terlalu sukar Kerana kami diberi bantuan daripada kertas kerja khusus Yang telah kami selesaikan sebelum ini Pada pendapat saya Madah adab dan usus ini adalah sedikit sukar kerana ia adalah tentang sejarah kesusasteraan tanah Arab dan dalam bahasa yang tinggi Namun ia menjadi lebih mudah apabila telah mendapat bantuan daripada guru-guru dalam memahamkan saya tentang pelajaran ini. Antumana Taurik Ilan Najah, STAM, Ishrin, Ishrin. Hari ini kita nak belajar tentang subjek adab dan nusus kertas satu dan kertas dua. Baik Ustaz, mungkin secara penerangan secara ringkas tentang subjek ini Ustaz di persilangan. Okey, terima kasih Aiman. Ya. Alhamdulillah rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hari ini insya-Allah bersama dengan saya Ustaz Rizal bin Abdul Rahman untuk program Road to Success Tam, Didik TV 2020 dan kita akan bersama dalam mata pelajaran Al Adab Wan Nusus. Adab dan Nusus. Okey. Sebenarnya Iman, untuk uh -huh. kertas Adab dan nusus ni ya. dia tak macam kertas yang Iman sebut tadi kertas satu dan kertas dua. Oh. Kerana dia hanya ada kertas dua subjektif oh. dan juga Kertas kerja khusus Oh dia kena buat assignment Ya betul Oh okay. So untuk kerja khusus ni Pelajar dah selesai buat Oh selesai dah So bila dia dah selesai buat Pelajar ni sebenarnya Sebelum dia periksa Pada 7 bulan 4 nanti uh -huh. Dia dah bawa markah dalam poket Oh yang ni bawa markah kan Ya yang untuk kerja khusus itu Peratusan yang diberikan Adalah 30% peratus. Oh Jadi mereka hanya perlu berusaha Untuk cari lagi 70% peratus. Oh sikit je lagi Nak ya. lulus Ustaz ya Ya betul <laughs> Kalau dia dapat 30 lah <laughs> Ya betul Ustaz Ya betul Okey, uh, formatnya sama saja seperti format yang lain. Kalau kita lihat subjek STAM tahun ini semuanya lima mata pelajaran. Kerana tadi kita sebut adab dan nusus. Uh -huh. So ada tiga soalan adab dan dua soalan nusus. Okey, untuk adab kita teruskan. Masuk untuk adab, adab. Kalau kita lihat di sini, memang hanya ada empat tajuk besar sahaja uh -huh. yang perlu dipelajari. Ya. Yeah. Bila kita tengok tajuk besar ni pelajar, wah seronok ni ustaz. Empat je ustaz <laughs> kita nak belajar. Nampak macam mudah <laughs> je. Ya, nampak macam mudah saja. Yeah. Tapi benda-benda mudah yang nampak ni jangan tertipu kadang-kadang. Oh, yeah. Okey. Daripada empat tajuk yang mudah ni sebenarnya iaitu kita belajar tentang hmm. awamil an nahdha al adabiyah al hadisah faktor kebangkitan hmm. adab pada zaman moden. Hmm. Adab ni kita belajar sejarah dia kalau kita belajar pada awal adalah pada sastra. Ya. Ya. Yeah. Yeah kita belajar sastra di zaman jahiliah. Yeah. So untuk peringkat STAM ni, peringkat last alam persekolahan kita belajar adab di zaman moden. Maknanya mm -hmm. zaman moden adalah istilah uh, pengkajian sastra Arab adalah pada kurun yang ke-19, tahun mm -hmm. 18 ke ataslah sehingga ha -ha. sekarang. Ya Ustaz. Eh. Bila Ustaz sebut pasal moden ni Ustaz, kita pun belajar dengan cara yang moden sekali yeah. Ustaz. <laughs> ya, ada pelajar-pelajar kita akan bersama dengan kita yeah. di Google Meet. Uh, Assalamualaikum semua. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Alhamdulillah. Kalau antum mustaidun lan Insya-Allah. Insya Insya-Allah. Baik Ustaz, mereka pun dah bersedia nak bersama dengan Ustaz. Boleh okay. kita teruskan kelas kita Ustaz? Okay, boleh. Silakan. Okey, okay, apa khabar semua? <laughs> Okey, kita teruskan. Yang pertama Ambil yang mereka syihan. belajar adalah awamil. Hmm. al-adabiyah al-hadisah yang saya sebut tadi. Yeah. Jadi kita belajar tentang apa faktor-faktor yang membawa kepada kebangkitan adab perzaman zaman moden. Ya. Kalau kita belajar sebelum ni, adab ni di zaman Mamluki dan Uthmani dia agak merosot. Okey. So, uh, uh -huh. ada beberapa faktor yang saya rasa pelajar pun dah dah mesti dalam kepala dah ni. Oh. Tunggu masa nak tulis je <laughs> kalau ditanya. Okey. Dan yang kedua kita belajar tentang Al-Azhar Asy-Syarif. Al uh -huh. Al-Azhar ni orang tahu dia kadang sebagai institusi pengajian agama sahaja, ya. sebenarnya dia ada peranan dalam perkembangan sastra Arab. Oh. Ya dan fokus dia untuk azhar ni adalah kepada a'lamul azhar mm -hmm. kepada tokoh-tokoh kita belajar tiga tokoh. Mm -hmm. Okey tiga tokoh tentang azhar. Kemudian pada uh, tajuk yang berikutnya dalam unit yang kedua kita mengenali aliran sas, aliran syair mm -hmm. dan uh, manhaj mereka dalam penyusunan syair pada zaman moden. Mm -hmm. Okey, yang ni anak-anak kena ingat ya. Ada berapa aliran? Mm. Lima tambah satu. Ya, lima tambah satu. Uh, eh? Kenapa lima tambah satu? Terima kasih, Bukhari. Lima tambah satu. Kenapa lima tambah satu? Uh -huh. Kan, Kenapa tak sebut enam, Ustaz? Uh -huh. okay, saya minta pelajar ingat lima tambah satu kerana lima itu adalah madaris. Aliran-aliran uh, uh, syair yang membawa pembaharuan kepada uh, kebangkitan uh, kebangkitan sastra moden mm -hmm. di zaman eh, kurun ke-18 dan ke yeah. atasnya eh, ke -19, dan, dan ke 19 dan ke atasnya dan satu okay. tu saya. dan satu ni uh, pembaharuan yang dilakukan kita guna istilah tajdid okay, sebab dekat kita pun dah dekat dengan tajdid mm -hmm. pelajar pun dekat dengan tajdid ialah kerana yang satu ni pembaharuan itu tidak dilakukan secara berkumpulan ataupun berdasarkan aliran mm -hmm. tetapi dilakukan oleh orang perseorangan mm -hmm. iaitu Khalil natrun. Mm -hmm. Okey. Dan yang terakhir kita belajar adalah al okay. wa fununuhu. Okey. sebenarnya dua komponen besar dalam adab, syair. Syair ni kita tahu lah dalam bahasa kita pun syair juga kita mm -hmm. sebut. Kita sebut syair. syair. Ha, syair tu sebenarnya penyair. Oh, orang uh, ay, Arab kata syair. Syair. Ah, oh. okey. Bila syair dia jadi penyair. Oh, satu komponen okay. yang besar. Kemudian komponen satu lagi nasar. Nasar ni dalam bahasa kita adalah mm -hmm. prosa. So ada prosa moden, ada prosa klasik. Okay, proses ya, ya. modern moden dan proses klasik ni sebenarnya uh, ada lima komponen yang kita belajar. Okey, apa Azul. di komponen kita belajar? Ya. Dah ada dah lah. Dah ada dah Tunggu Zai. masa lagi sekali lagi. <laughs> <main. laughs> ya. Baik Ustaz, okay. kita nak bincangkan lima komponen tu, Ustaz, tapi ya. kita berehat seketika boleh okay, Ustaz? boleh. Kita kembali selepas ini Road to Success STAM. Ishrin, Ishrin kembali selepas ini. Apa itu subjek adab dan nusus? Adab dan nusus adalah cabang dalam pembelajaran bahasa Arab Namun ia terfokus kepada kesusastraan Arab Adab adalah sastra dan nusus adalah teks sastra Itu makna tarik ilan najah STAM STAM Ishrin Ishrin Esok dah nak mula STAM sahaja? Ya betul Tak lama dah lama. Jadi Murid-murid uh, Anda dah bersedia ke belum ni Nak jawab exam ni Ha. Huh? InsyaAllah dah InsyaAllah dah bersedia Baik Ustaz. Tanpa lengah masa lagi Sat yeah. Silakan Ya, kita dah kenal dah komponen ni. Sebenarnya mm -hmm. mungkin pelajar pun kata, "Ala ah, ustaz ni kita orang dah tahu dah ustaz. <laughs> apa yang nak ditanya ustaz?" Oh, kita okay. bincang. Ya betul. Okey. So kita tengok apa antara bentuk-bentuk soalan yang boleh ditanya dalam adab. Adab ni bahagian yang pertama ya. Mm -hmm. Okey, antaranya kalau dalam bahagian Awamil an Al-Adabiah al, al hadisah tadi, faktor-faktor kebangkitan, yeah. dia ada empat faktor. Mm -hmm. Okey, tibaah, sahafah, Ittisak ni tau ku ta'lim dan al-ba'asat wa turjumah. Gerakan okay. lah tu. Mm -hmm. Okey, kita fokus pada satu saja soalan. Kita buat empat-empat, Aiman -empat, eh, tak habis kita oh, ni. Betul, yeah. betul Ustaz. So, tahaddas an awwali matba'atin misriyah. Mm -hmm. Siapa yang anak nak, pelajar saya yang boleh jawab ni? Okey. Tafadhal. Okey. Ah. Ibtihaj, namanya ke? Ibtihaj, oh. ya. Ah, Tafadhali.

Al ijabah sahih ustaz. Wah, al ijabah sahih. Ahsanti ya Ibtihaj. Okey. Ha cumannya nanti kalau jawab tu tak perlulah tulis awalan sanian sanisan. Terus oh, saya sure. perlu jawapan dalam bentuk point. So soalan okay. ni sebenarnya kenapa saya bawa soalan ni hari ini? Soalan yang berkaitan dengan Awwalul Matba'ah Musriyah kerana ia soalan adab ni kebanyakan kita belajar sejarah perkembangan. Okay, Sejarah perkembangan. So uh, apa yang kita nak cerita? mestilah siapa tokohnya yang mengasaskan percetakan yang disebut tadi Muhammad Ali. Kemudiannya apa nama matbaahnya? Iaitu matbaah Bulan. Dan apa kitab yang dicetak juga disebut tadi dan hal ituju matbaah tersebut. Okay, itu antara poin yang perlu disebut oleh pelajar. Cuma kadang-kadang pelajar dia tersilap. Kerana dia terfokus kepada percetakan zaman Muhammad Ali mengikut aliran dalam buku. Jadi kita perlu uh, sentiasa faham dengan kehendak soalan. Okey, kita pergi kepada soalan yang berikutnya berkaitan hmm. dengan tokoh Al Azhar. Oh, okay. okay, ada tiga tokoh yang kita belajar: Hasan Al Attas, Al Attar, Rifa'ah Tohtawi dan juga Muhammad Abduh. Okay. Siapa boleh bantu saya untuk... ...ahamu amali rifa'ah tahtawi... ...fi madrasatil al-sun? Ada yang boleh bantu? Saya. Oh, Syazwani. Najaha fi ikna' Muhammad Ali... ...bi insyai madrasatil al-sun... ...ikhtiar... ...atawalla nazaratuha hina iftatahat madrasah bil qahirah ikhtiar kutub allati yatarajjamuha talamis madrasah wa muraja'ah tarajamatihim wa islahiha Okey, terima kasih Syazwani. Okey, ada beberapa perkara yang disebut situ antara usul yang dilakukan. Pertama, ikna. Ingat perkataan yang nak, nak tak perlu nak ingat ayat sepenuhnya, tak perlu hafal. Kalau subjek-subjek lain dia ada takrif dan arkan yang perlu dihafal, untuk adab ni sebab kita belajar untuk sejarah haimat, ya. so ingat kalimah ataupun fakta, gorenglah ayat sendiri. Oh, yang penting jangan tak lari sat ya. eh. Ya, jangan lari, jangan hmm. hangus. <laughs> jangan <Okay>. hangus eh. Yeah. <laughs> okay. <laughs> okay, ingat kepada maknanya kalau tentang Tahaawi tadi ikna. dia ikna siapa? So kena ada. Kemudian, kena tahu usaha dia iaitu dia jadi uh, nazir Lihazil madrasah kemudian usaha dia ikhtiar kutub murajaah at-turjumah dan juga islah at-turjumah. Jadi perkara-perkara yang ni ingat uh, kalimat ataupun fakta utama olahlah ayat sendiri. Cantik. Okey yang cantiknya Aiman sebab hmm. adab ni sebenarnya dianya uh, merentasi uh, menggunakan subjek-subjek lain membantu dia. Oh. Bila buat ayat sendiri, Aha. kita dapat istifadah atau dapat faedah daripada insya Oh, ya. betul. Kita kena menghafal nanti, Sejak lagi kita tengok nusus selepas Aha. ni. Okay, ni antara soalan lain yang kita boleh lihat juga. Okay, soalan uh, dalam setiap tajuk Kemudian okey ni yang penting untuk skor adab tadi. Hmm okay. ni penting ni ha, Sebabnya kita tak perlu nak hafal. Kadang-kadang uh -huh. pelajar dia tension dengan subjek ni sebab perlu hafal. Ah <laughs> ha, tapi saya selalu cakap pelajar sebenarnya awak subjek ni adalah subjek yang paling disukai. Oh pelajar pun akan tersenyum. Okey. Ah jadi tambah layak saya disukai untuk tidak mengulang kajiannya. Oh ya. Yes. <laughs> <laughs> sebab dia cuba untuk menghafal semua fakta. Uh -huh kita kalau kita belajar sejarah SPM sebagainya kita takkan dapat ya untuk, hmm. untuk untuk hafal semuanya kita hanya faham kita Betul. olah sendiri. Tapi apa caranya sat? Okey, caranya di sini bahawa uh, kuasai dengan kita faham, uh -huh. ingat istilah yang digunakan. Hmm. Uh, kadang-kadang kadang, uh, kad -kadang uh, dalam soalan peperiksaan saya lihat sebab apa perlu ingat istilah ni kerana kadang-kadang saya tengok dalam soalan yang buat soalan tu dia suka bergurau dengan calon. Oh, Bergurau. Yeah. Dia guna istilah yang lain dalam buku yeah. pelajar ni hafal contoh nahdah kebangkitan. Tiba-tiba dalam soalan contoh dia guna taqaddum. Oh, Aa, kemajuan, dia kebangkitan dia. Ah ya. ha, jadi gurau tu kadang pelajar dia rasa <laughs> terkejut ya. saya. Ya. <laughs> okey. Kemudian yang penting dia buat, okey untuk ya. kenal pasti isi utama tadi, kita perlu ada peta minda untuk hmm. kita nampak gambaran, kita buat nota dengan ayat sendiri. Oh. Yang ni pun pelajar selalu tanya, "Ustaz, kita nak buat nota ni boleh tak kami dalam peksa guna ayat sendiri? Boleh. Uh -huh. Ha cuma ni pelajar kita ayat sendiri tu dia buat semasa dalam periksa. Oh. Sepatutnya sewajarnya dia dah melatih buat itu. ayat sendiri sekarang. Yalah ya, buku panjang sangat. Ya betul. <laughs> Okey dan yang ni of course kena sangat-sangat penting yeah. jawab latihan dan soalan. Walaupun tadi sempat jawab dua, banyak soalan sebenarnya hmm. di sekolah yang boleh kita jawab. Okey, kita masuk. Ah ni contoh. Ini contoh tadi nota minda. Okey, contoh untuk tajuk tibaah. Okey, sebenarnya kita buat yang umum sahaja untuk setiap perkara bila tengok saja sejarah tibaah, tarikh tibaah, apa yang kita nak ceritakan dalam uh, Hamlah Fransiah. Jadi ini tajuk yang kita buat soalan tadi. Jadi sepatutnya dah ada gambaran apa isi dalam setiap tajuk. Isi itu mungkin kita boleh tulis sikit tadi. Contoh sini kata kata Muhammad Ali tadi. Bulak nama matbaahnya. <laughs> Okey, kemudian a uh, Waqa'i Misriah. Okey, contoh. Okey, kita point tu kita conteng jelah kat situ nanti <laughs> kita nak ingat. Ayat tak perlu ingat. Okey, ya. begitu jugalah yang selainnya. Okey, yang ini contoh. Yang ini saya ambil ayat dalam buku teks Pelajar boleh tengok sebab kita rujukan utama buku teks. Ya. Okay, ini ayat dalam buku teks. Saya garis-gariskan nopso pelajar sebenarnya dengan guru dan kawan-kawan dalam kumpulan. Kena cari poin yang utama. Kemudian tukarkan kepada bentuk yang lebih ringkas. Gunakan bahasa yang uh, yang lebih ringkas. Contoh, saya bulatkan kata ini. Aufada yang maksudnya dia menghantar delegasi. Jadi kita kadang-kadang Aufada ni kita ubah dalam ayat ini menjadi... Arsala, kalimah yang lebih dekat dengan pelajar. Mm -hmm. okay, jangan terikat dengan teks dalam yeah. buku. Tahu dia di mana, siapa penuntutnya. okay, ha ini contoh. Daripada ayat tadi kita dah ubah ayat kita sendiri, berapa bilangannya, siapa ketuanya. Ha dalam ayat tadi tentang ketua, kalau kita mm -hmm. baca dalam buku, buku biasalah dia akan olah sebagainya, Betul. Mm -hmm. so direngkaskan dan hasil natijah daripada dia pergi ke uh, beasah tadi. Okay, ini contoh mm -hmm. kalau kita nak kuasai dalam adab dan nusus. Mhm. Mm okay. Tahu poin utama, ingat kalimah yang penting, olah ayat sendiri. Hmm. Ustaz dan, dah highlight dah tu ya, Ustaz. Yeah. Ustaz dah uh, yeah. warnakan dah. Ya, yeah, ha. dah warnakan hmm. dah. Ya, ha, warna merah ni maknanya fahami warna merah untuk membantu, bukan warna merah takutkan kita dengan jawapan <laughs> yang lain. Okey. Okay. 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 kita seterusnya Aiman, kita masuk bahagian yang Kedua, bahagian yang kedua adalah nusus. Nusus. Ada tadi kita belajar sejarah perkembangan sastra. Kita komponen dia ada syair dan juga ada prosa yang yeah. kita sebut sebagai nasa. So, Jadi dalam uh, bahagian yang kedua ni, dua soalan ni nusus teks teks sastra sama ada syair ataupun qasidah. Kita biasa sebut syair-syair dalam buku pun syair. Kadang, kadang dalam soalan digunakan perkataan qasidah. Oh. Okey. Kemudian satu lagi prosa. Yeah. Prosa ni kita belajar khutbah, kita yeah. belajar rencana, yeah. okey. Okey. Ini contoh komponen usus. Apa ap, bila saya tunjuk ni, anak-anak pelajar apa yang terbayang di fikiran anda semua tentang dua tajuk ni? Oh, apa yang terbayang? Terbayang termindah ke, terbayang satu hmm. Ha. semakah ke. <laughs> okey. Siapa boleh bantu saya? Hashim. Okey, tafadhal Hashim. Okey, ataupun ada yang okay. lain. Okey, siapa-siapa pun. Okey, okey Hashim. Uh, Nasrul Nasrul Qadim dengan Nasrul Hadis. Okey. Okey. Uh, kedua-dua ni komponen satu Nusus ni kita belajar ada sembilan teks. Ya. So dua teks ini Qasidah Tif dan juga Khutbah Syekh Mustafa Al Marawi adalah teks yang mereka bukan saja kaji apa isi dalamnya, apa unsur-unsur estetika di dalamnya Mawatin Al Jamal, okey, tetapi kena hafal teks tersebut. Oh, okey. Ya. Ha. So ini macam al Quran. Al-Quran dia kena hafal hadis, ya. uh, hafal sorry hafal al Quran uh -huh. untuk hafizul Quran sebelum uh -huh. ni. So ya ini dia kena hafal syair. Ya. Ya, apabila sebut uh, hafal ni ya, Aiman, memanglah kaedah yang pelajar sukanya ialah menjadikan ianya sebagai lagu. Oh, lagu. Ya. Ah, oh, kena nyanyi ha. sikit ni ha. ustaz. Kan? Okey, siapa yang boleh nyanyi ni? Uh. Tiff Samira. Okey. Ha. Yang mana satu suara sedap ni Ustaz? Ha, saya pun tahu tu. oh, okey, silakan. Hashim macam boleh je tu. <laughs> Nyanyi sikit Hashim. Alif. Ha, Alif. Alif cuba sikit Alif. Bunyikan syair tu. Okey. Syair. Okey. Okey ya? Ha. Okey tak, tak apa tak. Okay. Mereka, mereka tengah test yeah. suara tu. Okay. <laughs> boleh okay. boleh kita teruskan. Ada cari. ada dua, yang ini kena hafal, yang ini khutbah, mereka perlu mm -hmm. hafal khutbah. Kedua, okay, kemudian kita ada lagi yang ini yang ini kita tak calon tak perlu hafal yeah. tetapi mereka perlu mengkaji nilai nilai estetika yang sebut tadi mawatin al jamal mm -hmm. makna kalimah makna al am segala mm. yang berkait dengan tajuk-tajuk ni begitu juga tajuk yang berikut ini oh, okey right. ini ada uh, tujuh tajuk yang tak perlu dihafal tapi perlu diketahui nilai-nilai uh, uh, sastra estetika yang ada dalam komponen tersebut okey ini contoh soalan okey kita masuk pada contoh soalan nusus. Okey, bahagian yang pertama yang uh, yang perlu hafal tadi hifzun nas adalah seperti berikut. Okey, akmil al-ashtur al-khaliyah min al abiyat al-atiyah. Okey. So yang tempat kosong itulah mereka perlu isikan jawapan aiman. Mm -hmm. Ha. Okey. Okey. So bila perlu isi jawapan, kebanyakan pelajar macam saya sebut tadi, mereka menghafal dengan cara menyanyi. Oh. Ha, kan? Aha. Ha, tapi menyanyi ini ada risiko dia. Ada risiko dia, Zain? Ya. Kan? Walaupun sedap suara, Aha. intonasinya sedap, risiko saja ialah kadang-kadang Uh, semasa menulis kita terlalu ikut uh, irama yang dan melodinya kadang-kadang uh -huh. kita lupakan dalam Arab ni dia ada huruf yang perlu disabdukan Sabdukan. dan sebagainya uh -huh. syaddah yang kita sebut tu kadang-kadang perkara tu tertinggal kena kena dalam muzik ustaz Masuk masuklah muzik okay. kalau dia boleh ingat kataan tersebut cantik cantik ya. okey lepas so, ni kita dengar okay. uh, pelajar okay. kita menyanyi ustaz okey okey So ini adalah yang perlu mereka tulis. Jadi walaupun secara lisan mereka boleh kata kat saya ustaz, kami mm -hmm. dah hafal kalau saya tanya contoh dah hafal ke? Mm -hmm. Semua dah hafal. Tetapi bukti hafalan bukan dengan lisan. Yeah. Mereka bukan menduduki ujian lisan. Oh. Ujian bertulis. bertulis. Jadi bila ujian bertulis, kesalahan yang sering berlaku adalah pada penulisan. Mm -hmm. So penulisan tu kadang-kadang tidak membuktikan mm -hmm. apa yang mereka hafal. Ini Baik contoh saya. kesalahan. Hmm. Oh, hmm. ini paling penting saya. Kan? Contoh kesalahan, silakan. Ha. Kan, contoh kadang kita ni biasa kita tukar orang Melayu, kan alif lam ni biasa kita buang ataupun kita jadikan huruf lain. Contoh ya. kalau kadang-kadang kita pergi kat masjid ke kat mana-mana, Assalamualaikum tu dia tak ada lam dia. Alif terus sin. Oh. Itu kata tarku alif lam syamsiah. Alif lam yang tak berbunyi alif lam. Hiyadda. dar kadang-kadang dia hanya tulis hiya dah. Oh. So alif lam ni dia dah tinggal. So kalau macam ni maka betullah sangat salah jawapannya. <laughs> Sajalah okay. ustaz yeah. eh. Tak tinggal. Ha, kita bagi semangat dulu. Ya betul. <laughs> Tapi betul sangat salahnya. Betul sangat salah dia. Yeah. Yang kedua Ustaz? Yang kedua begitu juga ada alif lam. Kita sebut tetapi alif lam dekat perkataan al-anfas ni disambungkan pada ma dia dua perkataan mal amfaz lah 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 yang ini saya biasa bagi contoh kalau dekat pelajar biasa ni kita kalau nama-nama Melayu Abdul uh -huh. Abdul Rahman uh -huh. biasa waw lam tu kita Betul? tambah dekat dal uh -huh. nurul waw lam kita bawa dekat selepas ra nurul waw <laughs> lam ah <laughs> ha, budaya yang biasa dalam budaya kita so yeah. ini peluang sebenarnya untuk anak-anak ni membantu uh, masyarakat sekurang membetulkan apa yang silah yes. okey seterusnya kalimah yang Uh, mutaqaribah fin nutqi sebutan hmm. hampir sama illa dengan ila ini saya hmm. saya kata bila menyanyi tadi oh. ha, contoh dia ada baik uh, ta'awwa batif means uh, hiyadar mal anfasu illa nahaibun uh -huh. so kalau dia buat skrip ila tu jadi ila nahaibun ibun. Oh, so dia pun okay. tulis sebab Enggel kata arab pun ya. ada ila uh -huh. so dia tulis yang ni maka sekali lagi lah aiman betul jugalah ah oh, salah, salah ya. ni <laughs> okey kan okay. seterusnya okey yang ini ...mahraj yang dekat. Mm -hmm. Kita orang Melayu, kita tak jaga mahraj. Sebut ah. macam mana pun tak apa. Betul. Okey, so Arab, sin kadang-kadang berjadi shin, sod, ta. Ta mm -hmm. jadi to. Ya. Yeah. Kaf dengan qaf. Okey, itu oh, dan okay. sebagainya. Dan begitu juga, kadang-kadang ni arut. Belajar dalam ilmu arut. Mm -hmm. Okey, dia ada. Dia huruf huruf-huruf uh, berikutnya. Patutnya khawatir sebab sebutnya khawatiru. So, uh -huh. ditambah. Wow, ah, dia macam okay. kita tengok uh, uh, apa nama arut qafiyah. Ustaz kadang-kadang yeah. silap sebut. Dia, dia tulis yeah. yang itu. Baik ustaz, yeah. Anantahi. an okay. uh, Sebelum kita berakhir ustaz, hal indak okay. Ayu nasihah nasiha khususnya tulap okay. uh, STAM tahun ni sat silakan. Okay. Untuk uh, adab dan usus ni, pertama sekali tanamkan minat, kemudian mudahkan cara. Okey. Uh, kita tengok sekali lalu yang ini. Okey, mm -hmm. contoh kita kena kaji nas kemudian ha ini yang penting hmm. Fahami kehendak soalan, ya. tulis fakta berkaitan jangan tulis yang lain, <laughs> jawab dengan tenang, relaks, cool dan juga berserahlah kepada Tuhan. Insya-Allah hmm. kita akan berjaya dan dalam keadaan kita sekarang ni maka kita kena lebih daripada kebiasaan kena langkawi keterbatasan kita mungkin dulu kelas kurang dan sebagainya Aha. tapi langkawi keterbatasan maka ini hasil yang kita dapat insyaallah kita mampu genggam masa hadapan Masya Allah, saya suka Wah ustaz rozza ustaz rozza tenang Allah je jadi para Allah. pelajar murid-murid sekalian ha. jangan lupa untuk solat malam tau kita nak dapat ketenangan tu kita hmm. solat malam betul saya ya, ya Baik. Betul. jom sama-sama kita ucap terima kasih kepada ustaz letak tangan di dada dan kita ucapkan terima kasih ustaz Okey. Ha boleh. Okey, terima kasih juga kepada Okey. Terima kasih, uh, okay. terima kasih terima juga sir. kepada murid-murid uh, yang menyertai kelas kita pada hari ini. Mudah-mudahan anda semua mendapat momtaz dalam uh, pengajian kita pada hari ini. Adab dan Nusa. Terima kasih Ustaz. Dan kepada para penonton, selepas ini kita akan bersara langsung di Kelantan dalam program Majlis Perasmian Gerakan Masa. Terima kasih Cikgu sempena sambutan Hari Guru yang ke-50. Kita jumpa selepas ini, Road to Success STAM. Ishrin, Ishrin kembali selepas ini. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada semua pelajar-pelajar, Kuliah Al-Lughah Pahang Selamat menduduki peperiksaan STAM pada minggu harapan Di kesempatan ini Saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih Kepada seluruh warga pendidik Yang telah mendidik anak-anak kami Di dalam waktu yang begitu sukar ini Buat anak anda, Siti Mariam dan rakan-rakan Bumi -rakan, doakan kamu semua dapat menjaga kesihatan dengan sebaik-baiknya Dan memberi sepenuh tumpuan ketika menjawab soalan kami akan sentiasa mendoakan kejayaan kamu semua insya-Allah. Bagi pihak keluarga mengucapkan selamat menduduki perpisahan STAM kepada anak anda Muhammad Iqwanuddin bin Muhammad Kamal serta seluruh pelajar kuliah Lurah Wadin Sultan Abu Bakar. Insya-Allah dengan bimbingan guru-guru yang didikasi anda semua didoakan dapat menjawab dengan mudah, tenang dan tepat dan akhirnya memperoleh kejayaan yang cemerlang. Bersama barisan guru saya mendoakan semoga anak-anak pelajar kuliah Al-Nurah Wati dan semua anak-anak pelajar setiap seluruh dunia mendapat kejayaan dalam perkhidmatan Islam tahun 2022. Tahukah